Sebenarnya tuan-tuan, daripada pengalaman saya dua kali menjejakkan kaki ke Palestin dan Israel. Okey, ke Palestin dan Israel maksudnya saya tidak saja berada dalam wilayah hijau, uh, dalam peta uh, wilayah yang diduduki oleh Israel atau peta PA, Palestin Authority tu. Saya dah sampai ke Tel Aviv dan bergerak di Israel. Uh, untuk pengetahuan tuan-tuan, uh, tidak pernah wujud memasuki Gaza. Ingatlah siapa saja yang nak pergi Gaza lepas ni, tak ada perkataan pergi ke Gaza dalam istilah diplomatik dan dalam istilah birokrasi. Dia bererti pergi ke Israel kerana sempadan ke semua kawasan yang menjadi negara Israel dan Palestin yang dijajah Israel tu, kawasan tu sepenuhnya 100% urusan visa dan melintasi sempadan dikuasai oleh Israel. Berarti saudara jangan kata pergi Palestin itu kata Secara kata uh, biasa, secara kolokial ataupun secara kata maudu. Tetapi secara kata diplomatik, saudara memasuki wilayah Israel Berarti visa saudara permit beberapa hari saudara nak berada di sana Visa boleh ditolak dan boleh diterima pada bila-bila masa oleh Israel sesuka hati Kalau saudara dah dapat visa pun Kemudian saudara sampai di border Saudara gagal melalui ujian syak wasangka ataupun dipanggil sebagai ujian klarifikasi saudara boleh dihalau balik walaupun dah pegang visa tapi bila di, di melalui proses temu bual di uh, di sempadan kemudian Israel mengesahkan dia tak nak menerima saudara sebagai persona non grata visa tu dikoyak dan saudara kena patah balik okey untuk saudara faham dan mengapa orang terpaksa pergi ke Mesir untuk masuk ke Gaza dan kenapa orang terpaksa pergi ke Jordan untuk masuk ke Baitul Maqdis kerana Malaysia tidak mempunyai hubungan diplomatik dengan Israel maka kita tak boleh memohon visa terus daripada Israel okey Kenapa boleh pula di Jordan dan boleh pula di Mesir? Karena Mesir telah menandatangani perjanjian Camp David 1976. Okay, apabila Mesir kalah perang tahun 1967 dan uh, sebahagian besar daripada wilayah Mesir di Semenanjung Sinai telah dijajah oleh Israel. Di mana Israel uh, bukan saja dalam perang 67 1967, 1967 tu Israel uh, Mesir berjaya menjajah Israel. Israel berjaya mengalahkan Mesir dan merampas sebahagian besar tanah uh, Mesir di bahagian Semenanjung Sinai. Pada tahun 1974, apabila Jimmy Carter menjadi presiden, dia telah menganjurkan satu perjanjian Ken David. Oleh kerana garisan perang tu mungkin saja melanjut hingga Israel terus memerangi apa ni keadaan Mesir yang hampir kalah, maka Mesir menandakan perjanjian diplomatik di mana Israel menyerahkan sebahagian besar semenanjung Sinai kembali kepada apa ni Mesir setelah Mesir kalah perang pada 5 hingga 10 Jun 1967. Jadi kalau nak masuk, Kena pergi Mesir kerana perjanjian 1976, perjanjian Ken David tu membolehkan Mesir mempunyai hubungan diplomatik. Jadi kita pergi, kita akan masuk kepada Kementerian Dalam Negeri Mesir. Kementerian Dalam Negeri Mesir akan uruskan visa. Visa kita akan dihantar kepada Kementerian Dalam Negeri Israel. Yang biasanya memakan masa 14 hari. Dia makan masa 14 hari. Dia playing game. Okey. Kenapa Israel mengujudkan hubungan diplomatik dengan dua negara Islam ini dan membenarkan orang-orang Islam yang lain menumpang hubungan diplomatik ini untuk masuk? Maksudnya kalau nak pergi ke Baitul Maqdis ada kena masuk melalui Jordan sebab petanya begitu kan. Baitul Maqdis nak masuk dekat kena daripada Jordan melalui jambat, melalui laluan King Abdul Aziz menuju ke Al-Lambai. King Abdul Aziz adalah sempadan di Jordan lalu di kawasan Tanah Merah yang padang pasir itu kemudian kita akan masuk di, di al Elanbay adalah nama pintu sempadan untuk masuk ke Israel sebelum kita berjumpa dengan bandar yang pertama iaitu Jericho. Kalau saudara datang pula daripada Mesir, saudara akan masuk melalui Rafah. Rafah saudara masuk ke Gaza. Tetapi pintu sempadannya sepenuhnya dikawal oleh Israel. Jadi tak ada dalam kata diplomati atau pun bahasa apa ni apa ni uh, pasport tidak ada istilah pergi ke Palestin. Yang ada istilah adalah pergi ke Israel. Jadi orang Islam kalau nak masuk dia tak boleh masuk direct. Kita daripada Kuala Lumpur tak boleh apply sebab kita tak ada hubungan diplomatik. Jadi orang Malaysia kalau nak masuk ke Gaza, dia akan masuk melalui Mesir, apply daripada Mesir. Kalau kita nak masuk ke Baitul Maqdis uh, untuk membuat apa uh, kunjungan selepas menunaikan umrah, kita akan masuk melalui Jordan kerana dua sempadan tu masuk kepada dua daerah berbeza kerana Gaza dan Israel dan Palestin dibelah oleh tanah putih yang yang diisytiharkan Israel sebagai wilayah yang diduduki. Jadi Gaza ni dia berada dekat sini, uh, masuk daripada Mesir, uh, apa ni apa ni Batu Makdis ataupun Tebing Barat berada dari sini, masuk daripada Jordan. Ah uh, tu saya nak cerita kepada saudara. Jadi apabila anda tak biasa masuk ke sana, anda tak tahu apa akan berlaku. Uh, kebiasaannya permohonan visa kita dah buat siap dengan pasang kaki kita di uh, Jordan. Ah, ha, berarti kalau saya nak pergi, saya dah tahu dah. 14 hari daripada sekarang, saya apply. Dengan menggunakan kaki saya di Jordan. Kaki ni banyak. Kalau kita biasa masuk, kita pasang dia kaki. Kaki saya yang akan minta semua detail saya. Dan kaki saya yang apply kan. Sebelum saya terbang pergi ke uh, apa ni Cairo. Ataupun saya, sebelum saya terbang pergi ke Aman. Kaki saya yang akan proses dengan menggunakan hubungan diplomatik Jordan. Ha, jadi saya dia dia, dia, dia dia apply surat tu return saja balik ke Jordan barulah saya akan fly ke Jordan bagi menjimatkan masa daripada saya menanggung stres berada di Cairo atau berada di Amman Jordan lama sampai berminggu-minggu kerana prosesnya paling cepat adalah 14 hari paling cepat dia boleh bawa delay sampailah kepada 21 hari okey macam saya sekarang masalahlah sekarang saya tak akan dapat boleh masuk Israel kalau dia google saja Zainal Rashid Ahmad Israel dia akan dapat banyak artikel artikel saya bantai Israel. Ah ha, bererti identiti saya telah terdedah. Ha, dulu saya masuk dengan menyamar identiti saya. Waktu internet tak begitu kuat, saya menyamar identiti saya adalah sebagai seorang arkitek yang datang mengambil gambar bangunan-bangunan lama di uh, di Israel, uh, di Baitul Maqdis kononnya untuk pameran uh, art saya. Jadi dia benarkan saya masuk. Tapi di dalam zaman ni sebab dia dah boleh tahu saya dekat Facebook, dia dah Google Facebook, dia dah tengok dah Facebook blog banyak artikel saya mengenai saya dah tentulah saya tak akan dapat lepas. Ah ha, berarti kalaulah bagi mereka yang nak pergi ni tuan-tuan, dia tidaklah mudah dengan pergi. Yang kedua, Israel meraihkan kedatangan orang Islam atas generate ekonomi. Berarti keutamaan dia, bila saya pergi ke sana kerana dia tahu dengan muka saya pun tak nampak lebay, Okay, dengan waktu saya dah berada di sempadan pun seluar saya macam orang lupa diri, tak semayang lima waktu, itu pun sebelas jam saya disoal siasat. Dengan soalan yang sama, dipanggil ke kaunter empat, diminta tulis atas kertas, nama, alamat, poskod, apa pekerjaan, apa. Lepas tu pergi pula kaunter sebelas, rupanya CCTV akan pantau saya dan jawapan di semua kaunter mestilah konsisten. Orang yang berbohong tidak akan dapat memberi jawapan yang konsisten. Berarti saya akan lalu empat kali panggil ke kaunter untuk tanya dan tulis semula jawapan yang sama. Kalau saya gagal pada waktu itu, pasport saya akan boleh dihalau balik. Ketika saya sampai pada 2006, terdapat empat orang lelaki Jepun. Ha, berada dengan saya. Kami yang paling lambat nak dibenarkan masuk. Saya dilepaskan lelaki Jepun dihalau balik. Karena pada waktu itu, pada bulan Mei, Orang Jepun telah mencadangkan untuk mengadakan rally pembebasan Palestin. Bererti Jepun disenarai hitamkan. Tak sebenar seorang Jepun pun dibenar masuk ke Israel pada waktu itu kerana Jepun marah Tokyo nak menganjurkan rally anti-Israel. Jadi oleh kerana empat orang hipis Jepun ni, nama dia Jepun dan Yahudi sangat marah pada Jepun pada waktu itu. Empat orang Jepun yang tunggu sebelah jam dengan saya tuan-tuan, bila kaunter nak ditutup, dia dihalau balik. Begitulah cara Israel mendera anda. Pada dia boleh halau je Jepun tu tanpa perlu panggil 3-4 kali pergi ke kaunter. Tapi dia nak menunjukkan kemarahan dia dan penghinaan dia kepada orang Jepun kerana orang Jepun menunjukkan permusuhan. Orang Jepun tu disuruh tunggu daripada sepul, apa daripada 9 pagi. Okey. Ha, sampai malam baru boleh balik. -balik. Ha, begitulah mereka mendera dan menghina orang, orang yang mereka tak suka. Saya daripada beribu beratus orang yang berada di sempadan tu, saya adalah yang terakhir dilepaskan dengan kawan saya. Ha, bila saya dilepaskan pun tuan-tuan saya dah sampai dah kawan saya masih ditahan. Ditahan oleh intelijen dia pula sebab dia pantau pergerakan orang di Syaki dengan CCTV. Ha, jadi pali ini ditahan. Ditahan pali diulang lagi benda yang sama. Nasib baik saya dah bagi tahu pali jawab saja no English, no English. Ha, no English, no English. Tu cara kami bila pergi overseas tuan-tuan, uh, teknik yang kami gunakan adalah uh, jangan tunjuk pandai. Jadi oleh kerana pali itu no English, no English, uh, dia pun macam give up. Okey, move. Sebab saya dah bagi tahu pada kawan-kawan saya, setiap kali bergerak saya seorang je bercakap supaya satu penipuan hanya konsisten daripada satu orang. Jangan buat penipuan banyak. Jadi orang lain semua no English no ni tunjuk seolah-olah orang bodoh Malaysia nak pergi melawat uh, Israel. Jadi bererti siapa saja yang nak pergi ke misi kemanusiaan tidak akan diraikan oleh Israel. Israel sedang memusnahkan bangsa Palestin. Apakah pula dia nak meraikan orang yang datang untuk menghantar bantuan kemanusiaan? Ah ha, bererti itulah penderaan yang mereka akan buat. Setiap kali berlaku kebangkitan ya, di di, ya, di apa ni Palestin di Israel, lampu merah akan dinyalakan. Dia dipanggil sebagai seven red light. kalau kata orang Palestin kita jumpa ejen-ejen -agen Palestin kan. dia kata susahlah now is a seven red light. Seven red light adalah bererti tujuh-tujuh lampu merah dinyalakan oleh Kementerian Dalam Negeri Israel. Bererti orang-orang Islam dan pendatang bukan Yahudi tidak diraihkan. Uh, dia orang biasanya turun sampai tiga red light maksudnya tiga lampu merah saja berarti ancaman boleh datang dari luar tetapi tidak berlaku ancaman dari dalam berarti sekarang di sana berlaku uh, pengawalan sempadan yang sangat ketat uh, kerana Israel tahu kata sebarang misi kemanusiaan masuk membantu Palestin akan menjejaskan usaha mereka dalam plan memusnahkan bangsa Palestin okey so itu yang saya nak tahu kepada saudara untuk faham dan kemudian apabila anda berada di dalam bumi Israel pada bila-bila masa uh, anda boleh dihalau keluar Ha, jadi saya bagi tahu kata tak mudah uh, untuk mental, tak mudah untuk uh, berurusan masuk ke Israel ni.